Mirul, Fika, tahniah banyak-banyak. Dan seperti kerjaan juga sebagai seorang service engineer, kita kena buat servis baik dengan teliti, dengan terbaik lah. Sebab kata orang kan, kalau ada benda tu kita boleh repair, kasih kelas grade A punya, kita tak buat yang grade D punya. Semua kita bagi yang terbaik. Itu kerjaan. Tapi kahwinan pun macam tu juga. Kita kena, kita tak boleh ambil buat separuh jalan. Kita buat yang terbaik. Itu macam biasalah. So, semoga berjaya. Ha, pengantin baru, mak ayam dengan bapa ayam. Lepas tu, bagi ayah anak buah comel-comel, yang handsome, yang yang hot-hot. Itulah yang kita orang boleh. Kita orang boleh bagi hadiah banyak-banyak. Tak nak bagi hadiah kat anak kau. Lagi apa lagi? Lagi? Nanti dah ada rumah tu, jangan lupa. Tapi jemput dia dah memang dah memang ada rumah. Dia dah ada rumah lagi. Tapi tak pernah jemput kita kan? Mana pernah? Tak duduk lagi? Ha, tak duduk lagi. Malah tu cakap dah duduk nanti jemput-jemput lah kita datang. Kezen-kezen ni kan. Jangan kedekut sangat rumah tu. Jemput datang rumah aku, kau kat kuis tu, kau datang lah rumah bila-bila kau nak. Itu je lah kot. Ayu malu lah. Malu lah, ayu malu. Dah tak je? Itu je. Cut! Congratulations! Ayo dengan Ayo! Awang selamat tetap! Awang dan bagi semua kekalaman ni! Kekalaman ni! Oranglah kami ketiga ni nak mengucapkan kepada Yong selamat pengantin baru. Sebab ya, dia dah kahwin kan? Biasalah, tapi so bila dia kahwin ni, dia kena lebih bertanggungjawab terhadap adik-adik, terhadap ibu bapa dan juga suami. Tapi yelah, suami yang penting kan? Sebabkan Ayong ni kan Yong? Kan? Ayong dengar? Kan Ayong kan marah kan, malas kan, malas boleh lah, rajin tu lah, rajin lah, tapi sikit je kan? Lagi rajin, kira lagi rajin tu betul, itu hakikat lah. So bila dah kahwin ni, jadi lah rajin sikit dan jangan nak buat alasan nanti contoh haji nak kahwin ke jajah tak adik nak kahwin, tak ada lah nak buat alasan tu, tak boleh lah nak jaga, nak jaga anak lah, itu dan ini. Jangan, kita tak dengar punya alasan. Jadi kita buat kerja, kita tak boleh nak buat alasan lah. Sebab terpaksa tak ada alasan, kata tak boleh lah. Sebab kan yang kahwin ni kan, dia kan macam mengelak banyak, betul lah kan? Betul, kan? Betul. Haji, tak boleh habis haji, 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 haji. Jajah. Lah sikit lah. Okay. So, itu je lah kita orang. Bila dah kahwin ni, Ayong kena tukarlah ubah semua. Belajar masak, Ayong. Dari sekolah, haji sekolah, haji dah masak tu semua. Dengan Ayong sekali haji masak kan. So, bila Ayong ni dah kahwin, Ayong kena belajar masak lah semua tu. Buat air, takkan buat nak buat air teh ke? Teh pun tak sedap pun buat. Nescafe. Nescafe, apa lagi haram jaga. Lah, tak sedap langsung. So, belajar semua tu. Buat bukti ke, sebab Ayong tu perempuan yang Ayong kena ingat. Ayong tu perempuan macam yang masak. Buat air. Okay. So Jajah, Tira, apa nak cakap? Tak ada cakap. Selamat pengantin baru Kak Ayong. Semoga bahagia ke anak cucu. InsyaAllah. Ya, apa lagi Jajah? Jajah sebenarnya sedih. Jajah nak pindah. Kan? Jajah ikut suami, manalah tahu kan. Ayong kena keluarkan baju Ayong cepat-cepat. Sebab jangan tidur bila Ayong.
Okay. Raya lagi. Tak, tak ada lah kot. Kita cakap lah. Tak nak, tak tahu. Cakap selamat pengantin baru. Tak nak. Tak nak. Tak, Atira tak nak wish. Sorry ya. Sebagai wakil adik-beradik ni, nak ucapkan selamat pengantin baru. Semoga kekal di kanan cucu. Okay. Jangan apa ni. Bila Ayung hilang biru keras kepala, Ayung keras kepala, hancur lah. Betul lah benda tu. So Ayung kena jadi seorang yang sabar. Sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri. Kalau, yelah kan, in future lah, kita tak tahu. Okay. So itu je lah. Selamat pengantin baru. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.